Bocah api, ojo males-males. Zaman saiki, zaman ejek susah. Nera kerja, duit pun ora ono. Nera kerja. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Cikgu Said Abdul Hakim bin Said Sliman dari SMK Pusat Bandar Puchong 1. Ini adalah kali ketiga atau keempat saya menyertai bengkel muzik dan tarian kebudayaan warisan MBSJ. So, apa yang saya dapat setiap tahun program ini berjalan lebih baik dan lebih baik. Itu yang pertama. Tahniah diucapkan pada MBSJ. Pada kali ini, edisi kali ini kami telah belajar dua bentuk, iaitu yang pertama adalah tarian dan yang kedua adalah muzik tradisional. Dan pada hari ini kami telah belajar satu muzik yang saya tak pernah tahu, iaitu cempuling, satu tradisi di negeri Selangor, dan saya yakin benda ini sangat menarik dan perlu diwarisi, diajar kepada generasi muda. Walaupun muzik dia agak susah, tetapi sangat menarik untuk dipelajari, dan saya yakin program-program ini wajib dan wajar diteruskan untuk masa yang akan datang. Okey, terima kasih MBSJ. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Hafiz. Saya merupakan guru di SK Putra Heights 2. Program hari ini pada pandangan saya memberikan satu pendedahan kepada anak-anak muda terutamanya di peringkat sekolah rendah dan peringkat sekolah menengah berkenaan muzik tradisional, iaitu muzik cempuling, yang pada saya kebanyakan anak-anak tidak ada pengetahuan tentangnya. Jadi itu sedikit pandangan saya. Bocah api, Basic pada kali sangat best. Betul tak? Betul tak? Betul. zaman saiki, zaman ejek susah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pada hari ini kami daripada Kumpul Perbadanan Adat Melayu dan Warisan Negeri Selangor dengan kerjasama Majlis Bandaraya Subang Jaya mengadakan bengkel seni muzik warisan cempuling, yang mana pada hari ini kami bersama dengan pelajar-pelajar di sekitar USD berbengkel untuk memertabatkan warisan negeri Selangor, yang mana cempuling telah diangkat sebagai seni muzik tradisi negeri Selangor. Jadi semua kita jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bengkel kebudayaan warisan best. Terima kasih. Rezeki di kota ayah. Priye ke priye, priye ke priye, priye ke priye.